Cara kita nak masukkan nak ataupun nak offkan traction control untuk model ni. Okey, sekarang kita dalam MK7 1.4. So di dyno lah. Jadi sekarang masalah kereta ni, kita nak dyno, kita nakkan dia masuk dalam dyno mode, iaitu kita nak run two wheel drive. Mana tayar depan jalan, tayar belakang tak. So ini model two wheel drive 1.4. Jadi setengah model dia ada satu button kat sini. Kita kena off traction control supaya nanti lampu traction akan hilang. So bila lampu traction hilang, kita bolehlah buat pasal dyno. Masalah sekarang tak ada. Jadi cara kita nak masukkan nak ataupun nak offkan traction control untuk model ni, pertama kita akan kena on kunci. Kemudian kita akan tekan hazard light. Kemudian jangan start kita akan tekan pedal minyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, akan keluar lampu traction control. Start. So traction control ni sudah keluar, jadi kita boleh buat dyno. Dah masuk dyno mode ataupun traction control sudah off. Bila kita nak disable balik benda tu, kita off kunci, kita on balik, patut dia dah kembali normal lah. Jadi ini adalah sikit tips macam mana nak masukkan dyno mode ataupun nak off traction control bagi model 1.4 yang tak ada button traction off. Okay, diharap video ini dapat membantu siapa-siapa yang tengah mencari cara bagaimana nak offkan traction control.